kita nak test bagi durian dekat baby. Durian D24. Enak. Ha? Enak. Katalah cekir durian sedap ni. Ha? Enak. Sikit je. Enak. Sikit je bertatu boleh. Sikit je bertatu. Ada nak lagi tu. Ada lagi. Ada lagi. Ada lagi. Lagi cepat baby. Ha, sikit je bertatu. Enak. Katalah cekir satu sedap ni. Sedap tu. Hei, dapatlah sikit je Dato, sedap ni. Hati Dato. Nampak Abang Adam. Oi, Abang Adam lah. Abang Adam makan. Mari sikit Dato je. Oi. Sikit je. Baby satu je. Okey. Aduh. Okey. Lai. Mama tak bagi. Oi. Abang Adam suka mak. Cepat ayah, susu tu sikit. Okey. Okey, ada. Lai, mama tak ni. Tak, papa makan seorang.